Siapa kau bapa marah? Apa cakap? Depa tulis dalam Facebook apa cakap, kata tolonglah orang banjir sana sini, rakyat boleh tolong hantar duit, bagi ni, bagi ni, bagi tikar, bagi tilam, bagi bantai, bagi selimut, bagi apa. Depa hantar kat Facebook bapa, so bapa post. Bapa bukan marah apa, bapa cuma tak syok. Kalau Aminah besar esok, Aminah tahu dalam satu negara ni ada politik. Faham tak Aminah? Macam di Jerman, dia tak minta duit rakyat untuk tolong rakyat. Ni bila rakyat jadi masalah di Malaysia, orang-orang kecil ni, komuniti-komuniti ni minta rakyat pula derma. Rakyat dah susah dah dengan kerajaan buat barang naik itu ini. Kenapa kerajaan tak perlu terus pergi tolong? Tak ada siapa orang lain boleh tolong. Bagi lengkap cukup, bertindak dengan cepat. Kalau di Jerman tak ada pun minta rakyat tolong kalau rakyat kena bencana. Jadi jadi apa yang Papa nak cakap hari ni, Aminah? Di Malaysia tu, orang-orang menteri-menteri, orang-orang atas-atas ni, dia suka tengok orang-orang lain ada satu cawangan. Okey, mai siapa nak tolong orang susah, mai sini, mai sini, mai sini kan. Sebab di Malaysia kaya, kerajaan banyak duit. Tahu tak Minah? Ya. Jadi kerajaan kena tolong orang susah. Jangan bagi rakyat tolong orang susah sebab rakyat pun susah. Malaysia ni banyak duit. Kalau di Jerman kita tengok tak ada pun macam tu. Kerajaan tolong semua orang susah, kerajaan tolong. Tak ada kerja, kerajaan tolong. Bapa dah operate ni tak ada boleh kerja sangat, kerajaan tolong. Kalau bencana lagi lah dia tak minta siapa-siapa hulur duit. Ini sampai rakyat bu dalam gundi yang jual banda pun jual barang-barang dia. Kononnya rakyat Malaysia prihatin. Memanglah, takkan nak biar jadi lutu pasal kerajaan tak tiba-tiba buat. Ya. Aminah tahu ke banjir di Malaysia teruk sekarang? Ya. Apa sedih, negeri bukan Islam pula buat macam tu. Sedangkan negeri Islam nak harap orang lain juga tolong. Faham? Sedangkan mereka ada duit, mereka kaya. Menteri, Datuk, Tan Sri, semua juta-jutawan ni. Kenapa rakyat? Bapa tengok dalam Facebook, semua orang je yang tolong. Orang miskin tolong orang miskin. Sedih. Ni yang tengok ni. Tu. Ha, makan habis. Rapat dah. Tinggal habis. Aminah makan habis dah. Ha?